استغفر <applause> الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوات استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوات استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من بيدي مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا علم يا فتاح يا علم يا فتاح يا علم iftah alayna fathan qariba wa sallallahu ala sayidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillah puji pujian syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan segala limpah kurnianya dan izin daripada Allah Dapat kita bersama-sama pada pagi ini Ha, di dalam pengajian duha yang mana seperti biasa insyaAllah pada hujung minggu pada pagi waktu ha, hujung minggu kita akan sama lagi pengajian kita iaitu pengajian kitab Muniyata Musalli yang mana kitab kita ni kita buat khusus ha, di dalam pengajian online dan juga khusus dalam pengajian PKP <tuh> InsyaAllah Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian insya-Allah pagi ni takkan akan sama lagi pembahasan kitab kita. Ah kitab Munyatul Musalli karangan Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani rahimahullahu taala. Dan insya-Allah siapa yang di kitab Jawi tu kita akan sambung pada muka surat 4 baris yang bawah sekali. Kata Imamul Ghazali. itu kan? Eh? Kata Imamul Ghazali. Muka surat empat, baris bawah sekali. Kata Imamul Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Shaykhul Musannifu Rahimahullah Ta'ala Wa Nafa'ana Bi'ulumihi Fidaraini Amin Ya Rabbal Alamin Kata Imamul Ghazali Rahimahullah Ta'ala Baik Imam Ghazali ni siapa dia? Imam Ghazali Haa Imam Ghazali ni dipanggil tokoh di dalam mazhab Syafi'i kita. Eh? Ha, saya nak cerita sikit nama sebenar dia. Imam Ghazali nama dia Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Tusi Al-Syafi'i. Dia orang dulu, ulama dulu. Kadang-kadang ada setengah tu letak nama bapa, anak, tok nama sama je. Anak Ayah Datuk Nama sama Eh aa, ha, Orang dulu gitu Dia nak ambil nama mudah Orang Arab ni anak-anak, Dia ambil nama muda je Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ada setengah tu Nama ulama Nama Ahmad bin Ahmad bin Ahmad bin Ahmad, bin Ahmad. Ada juga Kita zaman kita tak ada Dan di Malaysia tak ada lah Malaysia Letak nama ni Nama merokap Nama Muhammad Muhammad apa? Muhammad Mustafa bin ha, Tapi Muhammad juga kita Tapi Muhammad pun kita ada belakang tu lain sikit lah Tak kenal lah Arab tak? Baik Jadi nama Imam Ghazali asalnya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Atusi Ash-Syafi'i Yang terkenal nama dia dengan Ghazali Haa Wazali Zalini Zainuddin Hujjatul Islam Abu Hamid Dilahirkan di tempat yang bernama Tawbiran Di kawasan Tus Tus ni di mana ni? Di negeri Iran Di negeri Iran Kalau bahasa Arab panggil Khurasan Khurasan ni dengan Iran Sebab tu dalam Pada masa dahulu dia tak ada keliru sebabnya dia ada nama gelaran bila sebut nama kata Ahmad bin Ahmad bin Ahmad tapi ada nama gelaran contoh Imam Ghazali nama Muhammad tapi dia gelaran Al-Ghazali Dia ha. dipanggil Zainuddin Hujjatul Islam sebab apa Imam Ghazali digelar Hujjatul Islam apabila di dalam title hadis level hadis apabila seseorang apabila seorang ulama tu digelar hujjatul Islam maka dia menghafaz serta dia mengetahui perawi-perawi itu sebanyak ratus ribu hadis. Eh? Apabila apabila seorang ulama digelar hujjatul Islam dia mengetahui menghafaz serta mengetahui perawi-perawi hadis sebanyak 600 ribu hadis. Seperti juga, seperti itu juga, seperti Imam Ibn Mubarak. Imam Ibn Mubarak digelar Hujatul Islam juga. Kerana di, beliau menghafal 600 ribu hadis, lagi bukan-bukan setengah menghafal. Eh? Ha? Tapi mengetahui perawi-perawi sanat-sanat hadis tu. Kalau zaman kita sekarang, kita kata kalau ada orang tu, dia tu Memang hebat hadis Contohlah kita kata dia, ustaz dia ni Orang yang paling hebat hadis eh? Dia tak sampai sampai hujatul islam Tak ada lagi dalam ulama' dalam dunia tak ada Paling-paling pun musnid Musnid ni pun dia tak sampai uh, Sampai menghafal hadis banyak tak ada Tak ada Kalau kata ustaz saya ni uh, Kawan saya ni PhD bagian hadis itu pun kajian sahaja. Dia tidak menghafaz sampai beribu-ribu hadis. Tidak. Kajian dia pun sekadar dua tahun. Kalau nak ambil PhD, sekadar dua tahun saja Jadi tak sampai. Kalau betul-betul dia nak alih hadis sungguh, dia kena menuntut lagi sepuluh tahun lagi. Nak hafaz hadis lagi. Tapi ada eh. Guru saya nama Babalah Cenok. Uh, Babalah Cenok dia belajar Mekah sepuluh tahun. Lebih-lebih 12 tahun eh. Kemudian anak dia tu Disuruh hafal uh, Bukhari Allah SWT Dia panggil Bukhari apa tu Hadis uh, hadis Imam Bukhari Hadis Imam Bukhari tu ada lebih kurang 6,000 lebih Ada 6,000 lebih tak silap Disuruh ngapal Pada ketika 18 lah anak dia Anak dia sekarang 19-20 itulah Lepas tu dia hantar pondok ngaji Ngaji nahu sorok semua Tu ngajilah semua Tapi nak kata hadis tu Dia suruh ngapak hadis dulu Tapi ada lah sekarang ada Tapi Nak sampai title dapat nari tu Tak dapat lah Sebab dia kena belajar pada kecil lagi Kita ni kecil dah lain dah Bukan kata kawan Kita kata kat kita lah Kita kecil dah main dah Ulama' dulu kecil dia dah ngapak dah Ngapa ni ngapa kita kecil Hantar sekolah rendah lagi dah pergi sekolah jadi perubahan masa tu tak sama dengan ulama dulu eh lagi pula contoh Imam Imam Ghazali dia naratu hadis sebab tu dia gelar hujjatul Islam bukan masa hujjatul Islam dia suka berdebat dengan berhujah dengan orang bukan begitu eh banyak orang salah faham bila sebut hujjatul Islam oh hujjatul Islam ni uh, dia suka berhujah dengan orang Bukan begitu ini title dalam mustalah hadis. Imam Bukhari, ah dia lagi title lagi tinggi. Imam Bukhari title dia lagi tinggi. Dia dia katakan Amirul Mukminin, gelarannya. Imam Bukhari ni dia nombor satu. Maksudnya nombor satu tu dari segi cermat dalam meriwayat hadis dan mengambil hadis sahih saja. Macam-macam lah ha, Tu bahadis lah Dan cerita kata Imam Ghazali Title ni Hujatul Islam Allah Akbar Bukan orang biasa ni Kalau ada orang menolak Perkataan Imam Ghazali Dalam kitab-kitab beliau Contoh ada kata Ustaz Imam Ghazali ni mengeluarkan uh, Kata hadis da'if Saya buat kajian Tak betul ni Imam Ghazali Ah, ha, Jangan cakap tak betul Jangan cakap tak betul Takut-takut kita yang tak betul. Kita dengan Imam Ghazali berapa, berapa lama jauh dah. Imam Ghazali ni dia hidup pada tahun 400 Hijrah. Dia sebelum daripada Imam Nawawi lagi. Imam Ghazali dia sebelum dia hidup sebelum daripada Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Imam Nawawi berkurangan ratus lebih. Imam Ghazali sebelum tu lagi. Allah Akbar. Eh, ha, kita kena jaga adab dengan ulama dulu eh. Imam Ghazali, masya-Allah tabarakallah. Eh, hebat eh. Kubur dia tu di Iran. Di Khurasan kubur dia. Eh, ada jemaah. Ada juga orang pernah pergi sana lah, buat lawatan pergi sana eh. Uh, pergi tempat makam Imam Imam Ghazali rahimahullahu taala. Sampai habis. Jadi dia dia lahir di negeri Iran Khurasan. Bahasa Arab panggil Khurasan. Lepas tu ulama-ulama dulu banyak timbul ulama hadis timbul di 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 negeri Khurasan, di negara Khurasan. Khurasan ni satu sekarang ni nama panggil tempat dia nama Iran. Iran mazhab apa tu penduduk Iran yang bermazhab Syafi'i lebih kurang 200,000 orang. Sekarang eh, Mazhab syafi'i kita eh, penduduk dia Iran ni berjuta orang duduk eh duduk sana kan. Eh. Memang Syiah paling ramai majority. Tapi nak cerita kata mazhab Syafi'i kita penduduk sana ada lebih kurang 200 ribu orang. Tak usah kita takut kalau kita pergi aku nak pergi Iran nak pergi Zara takutlah Syiah weh. Dah tak, tak mesti. Hak mazhab Syafi'i kita pun orang banyak 200 ribu orang. Kalau Syafi'i kita. Ha, eh? ha, siapa siapa pernah pergi Iran tu Eh insyaAllah lah tak ada lah dia terpesong eh, sebab dia banyak eh, mazhab Syafi'i dan lagi pula banyak ulama-ulama tokoh-tokoh -ulama, eh, ulama kita dulu yang mati di sana dan juga yang lahir di sana. Eh Contoh seperti Imam Anis An Saburi eh pun di sana. Imam Muslim pun daripada sana juga. Kemudian Imam Hujjatul Imam Ghazali lahir pada tahun 450 Hijrah. 450 hijrah bersamaan masih sekarang 1058 hijrah. Eh, minta maaf. 1058 Masihi. Oh, jauh dah. Eh, kita dah tahun 2000 dah. <laughs> kita 2021. Berapa ratus tahun dah. Imam Ghazali, dia lahir pada 450 hijrah. Ha, eh? habis itu dia wafat dia mati pada tahun 505 Hijrah maksudnya Imam Ghazali eh dia hidup hanya 55 tahun sahaja sebab dia meninggal pada tahun 505 Hijrah eh dia punya kitab banyak eh kitab dia terlalu banyak Imam Ghazali eh Bidat Bidatu Hidayah Ihya Ulumuddin eh <coughs> banyak kan eh. kitab dia banyak eh uh. Kalau sufi tu kita Al-Mustafa Al Al-Mustafa mustafa al Mustofa Banyak kita dia Dia meninggal pada tahun 505 Hijrah Bersamaan dalam 1111 Masihi Habis Itu Imam Ghazali Kata Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala Umpama orang yang mendirikan rupa sembahyang yang zohirnya jua. Haa, tengok. Kalau orang duduk sembahyang rupa zohir. Tapi rupa batin tak ada. Haa, lagu mana? <tuh> Umpamanya. Umpama dengan mana bandingan? Umpama tu dengan mana bandingan? Tulis situ. <tuh> Bandingannya, umpamanya Orang yang mendirikan Orang yang mendirikan rupa sembahyang yang zuhirnya Zuhir bagi seorang Zuhirnya ini zuhir sembahyang Jua ha. Maksudnya jua ni dengan mana Tidak mendirikan rupa solat batin Hanya semata-mata Semayang pada Zuhir saja, kalau bahasa Arab dia panggil fakot. Jua tu kalau bahasa Arab dia panggil fakot. Maksudnya, aa, dia tidak mendirikan rupa batin. Ha. Dan lalai. Dan lalai ia, ia seorang. Daripada hakikatnya, hakikat semayang yang batin. Jadi, hanya rupa dia semayang dari segi zuhir, rupa yang zuhir. Kemudian dia lalai dari segi hakikat dia. Hakikat dia apa? Hakikat semaya tu yang batin. Macam eh? eh contoh kita semaya. Kita semaya, rupa semaya tu nampaklah zuhir, nampak cantik lah. Tapi rupa batin kita macam-macam. Ha, tak kusyuk kita kata eh. Tengok. Seperti sembah... sembah ah, dia kata, oh, bandingan dia macam mana? Seperti umpama seorang menghadiahkan bagi raja menghadiahkan ia seorang bagi raja yang amat besar darajatnya akan seorang dayang akan seorang dang dayang ha Apa kenapa, kenapa kenapa sebab dia kata sebut dang dayang? Kenapa tak sebut dayang? Ha, dia dang dayang tu dang tu panggilan kehormatan kepada wanita di istana. Ha, ada maksud dia juga eh. Dang dayang. Kalau tengok cerita-cerita orang dulu eh. Apa maksud dang dayang? Ha, tengok kalau orang cerita tengok klasik. Ha, ini semua bahasa bukan bahasa foto ni bahasa Melayu dulu. Dia sebut dang dayang. Dang dayang tu apa tulis? Dang tu bukan tok dang eh. Ha, dengan bahasa Tengah Nur. Tak dang apa? Bukan itu. Dang di sini iaitu tulis. Panggilan kehormatan. Dua bit tepi. Panggilan kehormatan wanita. Panggilan kehormatan kepada wanita di istana. Panggilan kehormatan kepada wanita di istana. Ormi dayang aja. Ah uh, dia elok dang dayang. Kitab jawi saya dang dayang. Nak cerita kata dia halusi lagi dang tu apa? Tak betul lah robek tepi. Ha. <tuh> ya, dia kalau jawi dang dayang yang ada dang eh. Bukan lebih tu eh. Kadang-kadang mungkin tersilap ada kadang-kadang orang tersilap kata eh dang ni apa Zai? Tak ada maksud, ada maksud. Syed Daud dia kalau tulis tu ada maksudnya. Eh aa, kalau kita jawinya Dang Dayang. Ha. Dang Dayang. Bukan Dan. Bukan Dan eh D A N G. Dangah. Tambah tak apa. Tak apa. Ya betul. Ha, tundang dayang betul. Bukan ada dan eh. Silap. Dang dayang betul. Ha, takkan tak biasa tengok eh. Kalau cerita-cerita raja dang dayang. Eh. Apa cerita Nodi Ahmad pada panggil dang dayang dia kata. Eh. Ha, eh. Dang dayang. Dang tu maksudnya panggilan kehormatan kepada wanita di istana itu sedang ha, eh eh ya betul bukan dan eh dang ha, kalau dayang seorang pelayan wanita yang perawan di istana ha, kalau kata dayang seorang pelayan wanita yang perawan di istana Ha tu dan dayang. Dayang-dayang tu maksudnya seorang pelayan wanita yang perawan di istana. Ha dayang ni khas untuk eh ha, seorang wanita. Ha Dang Anum ha betul? Dang. Betul? Ha Dang Anum, ha dah betul dah tu Dang. Ha eh. Ha Dang tu maksudnya panggilan kehormatan kepada wanita di istana. Ha betul. Tengok cerita hang tua. Hang jebat. Kita bukan nak cerita pasal cerita uh, filem dak eh. Tapi nak tahu maksud dia tak ada. Kadang-kadang orang kita dia tak ambil dia tak berhati kata apa apa biarlah ikut dah eh. Dak ni tak ada maksud kot. Mungkin terlebih kot dah. bukan saja eh. Ha, eh. Ha eh. Ini semua ada maksud dan eh. kita jauhi semua ada maksud. Baik habis. Ha, tengok. Jadi bandingannya, orang yang mendirikan semayang pada zuhir, kemudian dia lalai daripada hakikat semayang tu pada batin. Ha, ibarat dia, bandingannya, umpama seorang menghadiahkan seorang tadi bagi raja, ha, dia hadiah apa? Yang amat besar darajatnya. Yang amat besar darajat ni peringkat. Ha, ya. Yeah kita jauhi muka surat lima eh ya uh, lima baris yang ke baris yang kedua daripada atas muka surat lima baris yang kedua daripada atas eh? Uh, jadi mungkin ramai pakai kitab rumi eh? Ha, kalau kita tak jauhi, itulah. Ha, baik. Ha, Umpama seorang menghadiahkan ia seorang bagi raja yang amat besar darajatnya. Yang amat besar peringkatnya. Menghadiah apa? Akan seorang dangdayang yang mati. Allah akbar. Lebih kuranglah. Ha, lebih kurang. Tapi gundik ni dia tak ada hormat. Kehormatan tu tak ada. Tapi cumanya kalau sebut dang tu eh itu panggilan kehormatan kepada wanita di dalam istana. Dang dayang. Eh macam gundik lah lebih kurang. Eh tapi gundik tu macam dia dan dayang ni zaman dulu tu dia dia tolong juru khidmat eh. Dia tak sama zaman sekarang kita ni gundik. Kalau gundik istilah orang putih ni tak berapa elok. Kalau dan dayang dulu tu eh bukan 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 bukan, ya, bukan raja punya pompais simpanan dah. Dia memang khidmat bawa cuba kita tengok cerita Melayu, -Melayu tu dia dah lah. Sebab tu dia panggil panggilan hormat. panggilan panggil hormat perempuan di istana. Macam tadi lah Dang Anom. Nampak Dang Anom Haji Kamal Zaman. Ha kena tengok cerita lama lah eh, uh, ah, cerita antuah ke cerita nodi amat ke uh, ah, kita tengok dalam youtube uh, ah, tengok uh, ah, ya yeah, betul dia tengok takrif tu eh. dia tak sama kan gunik tu tak sama dengan dana yang tak sama kalau kata gunik jadi Ibaratnya ni semayang tu lagi teruk eh uh, ah, eh Baik tengok. Jadi ah Bandingannya seorang tu dia menghadiahkan raja seorang dan dayang yang mati dah. Ibarat ya orang semayang ni. Pada Zuhir ni. Eh, pada Zuhir nampak cantik dah. Semayang pada Zuhir tapi. Pada batin tu lalai. Allah abang na'udz bin al minta jauh lah kita. Ha, kita duduk dalam hati terlalai. Eh, lalai sepenuhnya. Ha, bukan gunik, bukan gunik eh. Gunik lain. Ha, gunik lain. ah ha, baik. Kemudian, kalau lah kita kata orang tu semayang, hati dia dok lalai. Lalai ni macam mana? Dia tak tumpu pada semayang. Khabar-khabar tu, eh, ah orang nak orang nak orang nak rokok, ha, dia macam dia lalai. Ibarat dia, eh, umpama dia bandingan dia tu, seperti seorang tu dia hadiah ke raja tapi danayen dah mati dah. Apa-apa agak-agak danayen beli khidmat apa tak dengan raja tak boleh. Bagi saja tengok mati dah. Ah ha, ni perumpamaan Imam Ghazali. Eh, Imam Ghazali buat perumpamaan begitu. Eh. Seolah-olah kata eh seorang raja eh seorang tu beri pada raja darjat pangkat yang tinggi tapi beri danayen dah mati. Ha, tengok. Ya mati tiada roh baginya bagi dan daya. Tak ada roh dah. Ha. Habis. Dan seumpama orang yang mentaksir pada mendirikan zuhir sembahyang umpamanya. Ha, ini masalah apa? Zuhir pula. Dan seumpama dan ni dipanggil ataf pada kata dan lalai. Dan bandingan lagi. Orang yang mentaksir. Apa mentaksir? Dobit situ. Mentaksir dengan mana? Cuai. Dan seumpama bandingan orang yang mentaksir. Ini cuai pada mendirikan zuhir. Taksir ni salah eh. Salah ataupun cuai orang yang mentaksir pada mendirikan zohir sembahyang. Contoh zohir sembahyang. Eh, kalau zohir sembahyang ni lagi teruk. Zohir sembahyang ni angkat takbir macam mana? Eh, kadang-kadang mentaksir dia buat cuai. Kadang-kadang benda tu kita nampak ringannya, Ada setengah orang eh dengan nampak adat-adat sembahyang. Dia macam inilah kita adat sembahyang ni banyak eh. Pekal-pekal sunat tu adat sunat lah. Adat, adat semayang lah. Kalau ikutkan adat semayang zuhih apa macam mana. Eh? Kita kata gini. Kita kata. Uh, contoh. Kita angkat takbir. Allahu Akbar. Angkat takbir tu dipanggil adab dah. Sunat. Yang wajibnya mengucap takbir atau ihram. Allah Akbar. Tapi kita angkat tu benda sunat. Eh? Baik, ibarat dia dia tak angkat takbir. Allahu akbar. Semayang sah. Tapi kenapa tak angkat takbir ustaz? Ha ni tak ada adab. Soalan dia mencuai. Eh, rupa zuhur itu dia buat cuai. Sami Allahu liman hamidah. eh, tidak tu. No? Sami Allahu liman hamidah. <giggle> ada setengah orang tak angkat. Sebab apa tu? No? Eh? Ha, tak angkat sebab apa? Sebab dia tak angkat tu dia kata tak apa benda sunat je. Memang sunat tapi tu adab. Adab rupa yang zuhir dalam semayang. Ha, nampak tak? Adab rupa zuhir dalam semayang. Kita nak kita soalan kita ni mengada Allah Ta'ala. Ni, ni barat ni gini lah. Tak pergi jauh lah. Kita nak interview kerja. Eh? Dapat panggilan interview. Kata interview sekian-sekian pukul 9. Oh, interview orang tak apa pergi interview, pergi tak apa. Kita pakai baju tidur. Pergi interview pagi tu. Awak nak interview ah, ha? yang saya nak interview. Sah nak interview ni, sah interview sah lah tapi dari segi pemakaian tu macam mana? Dengan rambut serabai Pakaian tak kemas Agak-agak dia tima, tak interview dia tu Macam mana? Ha, nampak tak? Ni nak cerita adab ni. Eh, orang ada nak interview ni kena pakai kemar-kemar, pakai seluar, nek tie semua, pakai kasut. Ha? Rambut kena gunting apa semua. Nak interview, dah tahu nak interview. Ini pakai, pakai sleeper. Nak pergi interview. Kawan tu dia tengok bawah, ha? bawah atas, bawah atas, bawah atas. Dia ni nak, nak kerja ke tak kerja ni? Ha? Semayang pun begitu. Kita dengan Allah Ta'ala. Kita mengadap Allah Ta'ala lagu mana? Adab kita macam mana? Halal Ustaz, benda sunat je Ustaz. Angkat, apa tu, sambil Allah minat, aktidal tu, angkat takbir, angkat tangan tu. Ya, betul. Benda sunat. Tapi adab kita dengan Tuhan macam mana? Takkah itu pandi panggil dengan mengurangkan pahala kita apa? Ha? Tak dapat pahala lebih. Ibarat ni interview tadilah. Memanglah interview-interview juga. Dalam 20 orang tu agak-agak ada tak ditima kita ni jadi pekerja situ. Pakai sleeper tak apalah. Ah uh, apalah teruskan interview. Dia pun interview, interview. Okey, terima kasih banyak. Nanti apa-apa kami call balik eh. Ha. Dengan manusia pun kita dok uh, kita menghadap manusia pun eh kita kadang-kadang dah kemas dah pada dengan Allah Taala. Itu yang dia panggil adab tu aja kawan-kawan. Adab macam mana aja kawan-kawan? Kadang-kadang orang tanpa alas Ustaz. Tak kat takbir pun tak apa. Ha, dalam iktidah. Sami'allahu liman aminah. Dia bangun tu. liman Angkat tak ada. Alas sunat itu ya, Ustaz. Sunat tapi tu adab. Ibaratnya kita pergi kerja tadi. Dengan makhluk kita boleh jaga adab. Dengan Allah Ta'ala. Lebih-lebih semetelah lagi lah kita kena jaga. Bahasa orang dulu dia panggil semetelah. Lebih-lebih lagi kena jaga adab kita kita dengar dengan Allah Taala tu. Ha tu kena ingat tu. Ha sebab tu yang ulama banding macam sini ni. Nampak tak? Dia buat banding kan. Eh? Ha eh tu kena ingat eh. Benda zahir tu kena jagalah. Eh? Ha, benda adab, benda zahir rupa semain zahir kita macam mana? Ha, apa perlu kita buat? Eh? Ket, contoh ha, daripada ha, apa? sujud pertama apa daripada sujud pertama tahiyat awal kita nak bangun noh Allahu akbar angkat tangan benda sunat Allah dok kira benda apa benda sunat tak? janji sembahyang kita dengan Tuhan oh sedap cakap itu kalau gitu tak apa kalau dia jadi bos kan tak apa nak kira apa ustaz pakaian tak ada kira apa pun janji dia interview dia ada dia ada dia ada sertifikat dah saya saya kira tu ah Oh maksudnya dia beri kerja esok pakai slipper pun boleh ya? Tahu buat tahu pula eh tu tak boleh lah. Eh tahu pula marah, tahu pula kata tak boleh. Dengan Tuhan boleh pula. <laughs> Tengok. Ha, pelik orang kita eh. Ha, kita duk kira apa ustaz on interview dia tak pakai biasa pun tak apa. Pakai slipper pun tak apa. Yang penting dia mencakapan tu okey saya terima ya. Lepas tu kita kata, oh tak apa lah, lepas ni saya kerja pakai ni boleh kot. Sebab kita punya cak cakapan kita pandai, kita kira tu, dah, dia kira sekali lah tu. Benda Zohir kita. Ha tu lah kita. Nampak lagi? Ha tu benda Zohir eh. Ha, habis itu. Baik, tengok. Ha, tengok dia buat bandingan. Dan seumpama ini bandingan orang yang mentaksir pada mendirikan orang yang mentaksir ini orang yang kecuaian tulis itu. Dan seumpama ini bandingan orang yang mentaksir ini orang yang cuai pada mendirikan zuhir Semahyang. seumpama ah ha, semua tengok dia bagi bandingan Bandingannya. Dia panggil kaf tu kaf li tanzir. Ha, Kalau bahasa Arab tu panggil kaf tu kaf li tanzir. Nak buat bandingan. Seumpama ia ia orang yang mentaksirkan tadi tu. Orang yang cuai tadi tu. Menghadiahkan kepada raja. Seorang dang dayang yang terpotong anggotanya. Dan ketiadaan dua matanya. Allah akbar. Orang hadiahkan raja. Ha? ibaratnya bandingannya seorang tu dia raja mata buta tangan terpotong eh agak-agak raja marah ke tak eh? marah ke tak marah marah eh ha, dia marah ha? eh mu bagi apa aku dan da dayang ni dengan tangan terpotong mata buta pula ha, tengok Maka adalah orang yang menghadiahkan yang ini menghadiahkan yang ini dan dayang. Seperti ini. Apa seperti ini? Yang ini seperti terpotong anggotanya. Dan keadaan dua matanya tu. Ha. Yang dahulunya. Melentangkan keduanya itu. Ha. Akan diri keduanya bagi raja itu seksa. Jadi terseksa raja tu. Ha, tengok. Dan yang dahulu melentangkan. Melentang ni. Ha? Meletakkan. Kitab tu melentangkan meletak. Melintangkan ini mana meletakkan tulis itu melintang dengan mana meletakkan Kitab jawi dulu ni payah eh. Ha. Maka adalah ia... Maka adalah ia... Ia orang yang menghadiahkan. Ha. Maka adalah ia orang yang... Ia tu di tafsir domen pula. Orang yang menghadiahkan. Orang yang menghadiahkan ini. Dan yang dahulunya... Menghadiahkan ini Yang ini menghadiahkan Dana yang yang terpotong anggotanya ha, Terdapat kecacatan ha, Dan Dan kecacatan dua matanya tu Dan yang dahulunya Apa yang dahulunya Iaitu eh, Yang dan dayang Yang dah mati ha, Dua tu ha, Yang tu dahulunya tu melintangkan keduanya mai ini meletakkan keduanya itu ha akan diri keduanya bagi raja itu seksa ha jadi jadi seksa raja tu satu yang dulu dia hantar dan yang dah mati tak ada roh dah yang kedua hantar pula dan dayang eh ter, ha, hidup ada roh ada tapi mata buta tangan terpotong. Ha. Dan murkanya murka raja. Dan marahnya marah raja. Sebab apa raja boleh murka? Sebab apa raja boleh marah? Kerana keduanya itu menghinakan bagi hormat kerajaannya kerajaan raja. Soalan kata menghinakan bagi kehormatan kerajaannya dan meringankan oleh keduanya dengan hak kerajaan. Kami ingat. Ha? Eh? Soalnya kita duk, duk peleci ataupun meringankan -ringankan. hak ha? Eh? Ha, uh, hak kerajaan. Ibaratnya begitulah semayang. Soalnya kata bila dari segi zuhirnya, kita lalai. Soalnya bila kita lalai dari segi zuhir itu, Seolah-olah kita mem memperingankan hak Allah Ta'ala. Kita memperingankan eh, ibadat kita pada Allah Ta'ala. Ha, eh. itu ha, tak boleh. Eh, ha. Yalah, satu saat penghinaan bagi diri dia serta kerajaan. Begitu juga. Tapi Allah Ta'ala tu tak adalah kata berasa hina. Tak. Allah Ta'ala tu tidak ada gorot. Kita maklum. Cuma yang kita dari segi kita. Eh, itu raja bandingan dia. Lebih-lebih lagi lah kalau kita menghadap Allah Ta'ala tu, kita duduk semayang tu, lagi lah kita kena jaga. Adab dalam semayang, mana benda sunat, mana benda wajib. Kadang-kadang dalam semayang kita pun tak tahu mana-mana wajib, mana benda sunat. Kadang-kadang ada setengah orang tu dia pandai-pandai menjawab. Kalau benda sunat yang tak buat pun tak apa. Uh, eh? Tak buat pun tak apa, benda sunat. Dia malah betul tak buat. Tapi dari segi adab kita. Ha, dari segi adab. Kalau macam itu, kalau, kalau macam tu kalau dia cakap gitu, lepas ni kita buat kat dia pula. Hukum dunia macam mana dia rasa. Dia jadi bos. Ha, kalau dia kalau dia jadi bos, dia nak interview. Kita nak interview dengan dia. Okey, sila datang esok. Interview dengan saya. Okey, baik. Betul itu akan sleeper. kita akan sleeper. Ha, lepas tu, bos, ah, bos tadi semalam dia kata apa? Tak buat sunat pun tak apa. Lepas tu dia tanya. Kenapa awak tak pakai kasut? Kata nak interview tak pakai kasut pun tak apa, pakai slipper pun tak apa. Ha, jawab dia. Mesti dia marah, kita marah ha. Eh, awak tak tahu kan ke interview kena pakai kasut. Takkan awak tak pandai kot. Ha, begitu juga eh, awak tak tahu ke bab semayang ni, adab dengan Tuhan ni, tak tahu ke mana benda sunat, mana ha? angkat takbir tak angkat takbir, angkat tangan tak angkat tangan. Nak baca apa dalam sunat? Benda zahir. Takkan awak tak tahu kot. Dia tak nampak kata Tuhan marah kat dia. Dia tak nampak. Dia nampak ada depan ni dia boleh marah. Dia tak nampak kata Tuhan, eh, Tuhan tak marah dia tak ada. Dia tak nampak gitu. Ha, dia rasa dia lambat lagi. La rasa hidup lama lagi. Uh, ha, tu banyak kawan orang kita lah. Orang kita gitulah cerita dia. Eh. Bak, ibadat ba ni kita ringan-ringankan. Eh, ha? bila bak dunia kita sungguh-sungguhkan. Sebab apa? Sebab bak dunia kita nampak terus. Benda tu kita nampak depan mata. Dapat hasil kat kita. Bak akhirat kita tak nampak hasilannya. No. Bila kita dah mati tu esok. Ha, tu baru kita nampak hasilan akhirat apa yang kita buat. Hasil apa yang kita buat dekat dalam dunia ni. Esok-esok ha, bila dah mati baru kita nampak. Amalan tu lah main tolong kita. Hak kita mengaji ni lah main tolong kita. Orang lain tak ada-ada tolong kita. Dia tak ada siapa tolong kita tak ada lah. Anak ke, bapak ke, tok ke apa tak ada tolong kita dah. Amalan kita dok tolong kita. Jangan dok harap kat orang eh. Biarlah aku harap kat orang, biarlah esok anak aku tolong aku kot esok. Dok harap kat anak, anak pun tak tahu lagi. Kita dok harap biarlah anak aku aku dah hantar anak aku hafi Quran dah. Tak apa dah aku setakat ni ramai setakat ni tak apa dah biar esok, dia, uh, dia, dia, dia dia tanggung dia bagi syafaat kat aku. Eh bila tentu lagi. Kita ni tak tahu setara mana kita. Kita nak buat ni amalan untuk diri kita dulu ni. Ha? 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 Amalan untuk diri kita dulu. Ha, habis itu. Habis itu. Eh? Ha, terbandingan dia begitulah. Itu kata perkataan Imam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Kemudian katanya Imamul -Ghazali ta ha, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Imam Al-Ghazali kata apa pula? Kemudian katanya kata Imam Ghazali rahimahullah taala dia kata apa? Maka tilik olehmu akan diri kamu. Ha tilik diri kita. Eh perhati balik tengok diri kita ni. Maka tilik olehmu akan diri kamu. Hadiahkan sembahyang kamu kepada Tuhan kamu. Jangan ada seperti itu. Allah hebat Imam Ghazali dia nampak diingatkan kita nampak. Ha, eh. Ha. Tengok Imam Zahid kata apa tengok. Kata apa? tengok. Maka tilik olehmu akan diri kamu. Tak usah tilik orang ni lain tak apa dah. Tak usah tilik orang lain lah. Orang ni tak semayang. Dia tak usah tilik biar dia. Biarkan dia. Semayang tak semayang ikut dia lah. Kita dah nasihat dah cukup dah. Eh? Tak usah nak cari kesalahan orang lain banyak kali dah. Tak payahlah. Eh? Biar pergi kat dia lah. Ha. Kita tilik diri kita balik tengok. Hadiahkan semayang kamu kepada Tuhan kamu. Jangan ada seperti itu. Apa jangan ada seperti itu? Dobit tepi. Tulis di tepi. Apa maksud kata jangan ada seperti itu? Tulis. Yakni, tulis di tepi. Eh? Haji Arayu, tulis di tepi. Yakni, seperti seorang. Yakni, seperti seorang menghadiahkan kepada raja yakni seperti seorang menghadiahkan kepada raja akan dang dayang yang mati akan dang dayang yang mati akan dang dayang yang mati itu tiada roh tiada roh yang terpotong anggotanya dan ketiadaan dua matanya. Kita ambil balik ayat tadi. Sebab dia dia nanti orang tanya apa seperti itu kalau orang tanya esok. Jangan ah ni apa kalau zaman saya tulis ni dobit ni bukan apa. Domir dia tu rujuk kat mana? Sebab Yesus nak mengajar kitab ni, anji, nak ajar kat anak ke, nak ajar kat isteri ke, nak ajar kat keluarga ke, nak ajar ke kawan ke. Kita ha, kitab ni jawi je. Dapat, ala kitab jawi je. Try cuba baca sekali. Faham kot mana. Ha, payah kitab jawi. Kadang-kadang kitab jawi ni payah lebih kitab Arab lagi. Baik, seorang balik. Jangan ada seperti itu. Apa maksud seperti itu? Tulis tulis dobit di tepi. Yakni seperti seorang menghadiah kepada raja akan dandayang yang mati itu. Tiada roh yang terpotong anggotanya dan ketiadaan dua matanya. Itu yang dimaksud kata seperti itu. Ha, tu rujuk domain situ tu, tulis situ. Haji Kamal Zaman. Ni so, nak baca kat orang, apa, orang baca kat isteri ke, baca kat anak ke. Ha, eh? seminggu sekali ha, ambil kitab ni jumpa usrah keluarga. Seminggu sekali usrah. Hari satu ahad, anak-anak datang rumah, baca kitab ni. Haa. Anak-anak orang muda eh? Orang muda-muda ni dia mengaji kitab jawi Alah kitab jawi Alah masalah senangnya, senang je Saya pernah ngaji Nanti dulu tengok lagu mana Pembahasannya Bukan senang Kita sendiri pun nak mengaji juga eh? Bukan boleh baca gitu je Dah kan? tak boleh Faham macam mana Tak payah jauh lah Ambil yang kecap Ambil yang tadi tu Dang dayang Apa dang? Ha tu je Kalimah dang tu apa? Ha, eh? Bukan semua orang tahu Habis tengok jadi Imam Ghazali dia menasihatkan pada kita Maka tilik olehmu akan diri kamu Hadiahkan semayan kamu kepada Tuhan Tuhan kamu jangan ada seperti itu ha, Jangan ada seperti seorang menghadiahkan kepada raja akan dan yang mati dah Tiada roh yang terpotong anggotanya dan Dan ketiadaan dua matanya ha, jangan, jangan, jangan jadi macam tu habis dan takut olehmu kepadanya kepada Allah habis uh, kemudian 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 ini selepas daripada selepas daripada kita tilik pada diri kita tadi kita hadiahkan semayan kepada Tuhan kita ha kemudian daripada itu maka takut bahawa engkau menghadiahkan dengan sifat ini apa maksud menghadiahkan dengan sifat ini apa maksud kata menghadiahkan tulis itu bahawa maka takut bahawa engkau mengerja oleh engkau akan solat menghadiahkan tulis yakni mengerja oleh engkau akan solat dengan sifat ini apa maksud dengan sifat ini ha, takut yaitu apa maksud kata dengan sifat ini ha tulis itu yaitu tulis di tepi dobet di tepi Iaitu mengerjakan solat rupa zuhir sahaja dan hati lalai. Iaitu mengerjakan solat rupa yang zuhir sahaja dan hati lalai. Ha. Jadi Imam Ghazali kata, maka takutlah oleh, takutlah oleh, maka takut bahawa engkau menghadiahkan, iaitu mengerjakan oleh engkau akan solat tadi tu dengan sifat ini. Yang ni dengan sifat apa? Dengan mengerjakan solat rupa yang zuhir saja dan hati tu lalai. Ha, takutlah. Jangan, jangan jangan jadi macam tu. Nak sembilan zalim jauh kita eh. mudah-mudahan ha, jangan kita beri pada hati kita lalai. Ha, habis itu. Lepas tu kalau setengah daripada kita tak nak lalai tu hati kita tu, kita tak dabur dengan apa yang kita baca. Ataupun kita kita bagi kita dengar kat telinga kita tu biar bagi jelas. Contoh kita baca bismillah kan? Bismillahirrahmanirrahim. Dia macam telur sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Ah dia macam jangan bagi bismillah. Jadi kita biar kita dengar apa yang kita baca tu. Bagi kita dengar jelas. Lepas tu kita tadabur satu-satu eh. Ah ha, tengok. Maka mewajibkan kamu di siksa ah ha. dia nak cerita apa di sini yang ini janganlah kita menghajarkan seorang hamba yang mati dan hamba yang terpotong anggotanya kepada raja kerana demikian itu membawa kepada kemurkaannya dan kemarahannya ha ni maklumlah ha, kita dah cerita tadi baik tengok dia kata maka mewajibkan kamu seksa napa apa maksud dia maka mewajibkan ini maka menyebabkan kamu itu diseksa. Kalau kita buat perkara tadi tu dengan sebab eh, hati kita lalai, ha, eh, rupa yang zuhir, maka dengan sebab itulah mewajibkan ini menyebabkan mewajib dengan banyak menyebabkan. Bukan mewajibkan tu dengan uh, mewajib tu dengan wajib eh. Dia panggil kalau dalam bahasa Arab ni dia panggil apa tu Allah S.W.T Bukan inat 10 uh, Allah <tuh> Dia panggil fa Fa tu maksud kata Fa yang tersembunyi An mun marah uh, eh? Dia panggil uh, Fa sababiah uh, Maka dengan Maka mewajibkan ini Maka sebab itu dengan sebab itu menyebabkan kamu disiksa. Ha, eh? Dia panggil bukan panggil ilat sembilan. Allah SWT tak ingat tu lagi. Dalam ilmu nahu tu. Eh? Dia panggil. Uh, haras sembilan tak silap. Bukan haras sembilan Ilat sembilan. Dia panggil satu fa. Tapi salah satunya fa lah. Dia panggil fa sababiyah. Maka dengan sebab itu. Ah, ha, dia kena cakap itu. Ditulis maka mewajibkan kamu diiksa dengan mana? Maka menyebabkan kamu tadi tu ha? Disiksa. Jadi dengan sebab kita membuat pekerja, pekerjaan lalai tadi tu dari segi hati kita maka di situ boleh menyebabkan kita diseksa. Ha nak bin Zalim minta jauhlah. lah. Habis. Maka hendaklah engkau ketahui akan kadar sebesar-besar nikmat Allah Taala ha, menghadiahkan dan menganugerahkan Tuhanmu akan segala hamba-Nya sembahyang lima waktu ini. Ha. Ke, ha tengok. Maka hendaklah engkau ha, tengok eh. Ya, insya-Allah ah ha, eh ha, Kak Yuita. Baik tengok. Maka hendaklah engkau ketahui akan kadar sebesar-besar nikmat Allah Taala. Ni sebesar-besar nikmat Allah Taala bagi pada kita semalam ni waktu ni. Apanya? Iaitu ah ha. akan kadar sebesar-besar nikmat Allah Taala tu ah ha. iaitu menghadiahkan dan menganugerahkan Menganugerahkan dengan mana? Memberikan. Ha, dan memberikan Tuhanmu akan segala hambanya, hamba Allah itu. Ha, apa? Menghadiah dan menganugerah takluk tanah zon. Akan sembahyang lima waktu ini. Jadi Allah Ta'ala menghadiahkan dan memberikan pada kita tu. Akan sembahyang lima waktu ini. Itu nikmat yang paling besar. Tak ada nikmat lain yang paling besar kat dunia ni. Sebayang lima waktu. Allah telah anugerahkan dan menghadiahkan pada kita. Sebab apa? Kita bersyukur sangat eh. Lima waktu ni. Sebab yang berasal dari lima puluh kali. Eh? Ha, dia asal lima puluh kali, 50 kali semayang. Lima puluh waktu kita asalnya. Kemudian di jadi pendek eh jadilah lima waktu. Ha. kurangkan bilangan tu eh jadilah lima waktu. Alhamdulillah ni nama paling besar. Seperti barang yang disebut pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ni ada hadis. Mana yang dia dipanggil ni panggil ni ilat. Mana yang ah ah mana yang dia katakan Allah Ta'ala memberi nikmat tu Itu adalah sebesar-besar nikmat Mana dia Tengok Seperti barang ini seperti hadis Yang disebut pada hadis Rasulullah SAW Bahawasanya bersabda Jadi hadis ni sebenarnya diriwayat Kalau nak tulis boleh Hadis ni diriwayat daripada Abi Amamah Al-Bahili. Hadis ni diriwayat oleh Abi Amamah Al-Bahili. <tuh> hadis tu nama dia, hadis ni diriwayat daripada Abi Amamah Al-Bahili. Ha, tengok. yang disebut pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya sabda ia apa nabi sebut ma utiya abdun fi hadhihi dunya khairan lahu min ayu zana lahu fi rak'atain yusallihima tiada diberi akan suara hamba di dalam dunia ini ah ha. tidak diberi tu afwan kedua yang terlebih ni akan perkara yang terlebih kebajikan daripada bahawa diizinkan baginya bagi seorang tadi tu seorang hamba tadi tu ha pada mengerjakan dua rakaat yang disembahyangkan akan keduanya Allahu akbar Tiada diberi akan seorang hamba di dalam dunia ni ha tak diberi tu akan perkara yang terlebih kebajikan. Terlebih baik. Nak cerita kata dua rokaat tu terlebih baik dah kita dapat. Nikmat paling besar. Daripada bahawa diizinkan baginya bagi seorang hamba tadi. Pada mengerjakan dua rokaat yang disembahyangkan akan keduanya. Allah Akbar. Ha, nah, itulah terlebih baik. Nak cerita kata semayang dua rokat tu itulah terlebih baik. Haji Abi Mama Al-Bahili. Ya betul. Ajar Zainal Đấy. Ha, eh? <coughs> maksudnya gini. Maksudnya tidak diberikan satu orang hamba dalam dunia ini akan yang lebih baik bagi dia ha, dari diizinkan bagi dia pada ha, pada rakaat yang disolatkan keduanya. Ha, eh. itu yang paling baik sekali. Eh, Allahu akbar. Walaupun semata-mata kita buat dua rakaat tu itu dah paling baik dah. Apatah lagi kita buat lima waktu. Lagilah. Eh? Ha. Lagilah tu nikmat yang paling besar. Fafiha. Fafiha yahsulu lau al khulwatu ma'hu walin infiradu bihi. Ah ha. ni panjang lagi ni. Nanti kita sambung yeah. lagi eh. Ah ha. ni dua rakaat ni dia tak kira lah dua rakaat sunat ke nak cerita kata dua rakaat lah dua rakaat sunat lah kita kata itu yang paling baik nak cerita kata bukan dua rakaat tu paling sunat tu paling baik pada uh, solat fardu dah nak cerita kata kebajikan apabila seseorang itu uh, diizinkan dia buat semayan dua rakaat tu itulah paling baik bagi dia ha dengan sebab tu apatah lagi kita semayan lima rakaat itulah nikmat yang paling besar sekali Dua rakaat pun dah paling baik. Ha, nikmat yang paling besar semayang lima waktu itu lagi besar. Ha, nak cerita kata, tak ada dah. Hamba ni dalam dunia terlebih baik tu dengan mengerjakan dua rakaat tu je. Nak cerita kata dengan sebab dia mengerjakan dua rakaat tu, dia dapat ha, amalan terlebih baik dah. Apatah lagi kalau dia semayang lima waktu, itu lagi besar nikmat dia. Tu maksud dia. Ha, Bandingan dia tak boleh tak terkata eh, nikmat paling besar semayang ni. Habis itu. Fafiha yahsulu lahu al-khulwatu. Ha, nanti kita lagi esok. Fafiha yahsulu lahu al-khulwatu ma'hu wal-firadu bi wal-mujalasatu. Wal lahu wal-kita'u. Ha, ini panjang lah. Ha, ini panjang. Nak cerita pasal hasil bagi kita khulwat. Ha, ini yang kena tanya bahas. Ha, tersambung esok insya-Allah. Fa fiha yahsulu lahu. Sampai stesen besar kita tu Tersambung esok. Ha, apa apa dah. Ha, ah Boleh dah. Kita berhenti. Dah habis masa dah tu. Ha, baik. Wallahu a'lam. Ha, eh. Jadi semua faham eh. Jadi kalau kita baca lagi tu panjang lagi tu tempat stesen nak berhenti tu. Ha. Panjang lagi. Nanti sah eh. Hmm, panjang lagi. Tak apalah kita sama esok lah. kita sama esok. Uh, ini rehat-rehat sikit lah. Ha, uh, ini rehat-rehat. Ha, -rehat. uh, ini tempat saya ini mendung sikit. <laughs> Baik jadi sekarang itu saja tuan-tuan. Ha, uh, Ayah-ayah yang insyaAllah. Uh, kita sama esok. Ha, eh? esok pagi. Ha, uh, perbahasan kita insyaAllah. Hanya sekadar itu saja. Solat itu dikira hanya pada khusyuknya ustaz. Ha je nanti akan kita bahas. Bukan khusyuk saja ada tazallul, ada tamalluk. Ha dalam kitab ni eh dia bahas. Semayang ni bukan semata-mata khusyuk, semata-mata khusyuk. Dia ada tazallul. Ada tamalluk. Apa dia tu nanti kita bahas. Sampai masa terbahas. Sebab tu kitab ni dia cukup, bab solat ni cukup. Eh. Ha wallahu alam. Jadi sekadar itu saja yang baik itu datang daripada Allah SWT dan lemak itu datang daripada diri saya sendiri. Aku lukul ya wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin, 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 amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi اللهم رزقنا علما نافعا ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه <applause> وعملا مقبولا وسعادة الدارين آمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم No, JB pun dah mendung dah. Oh, jauh. Eh? Ada. Tinggal kat KL pun ada kat Johor. Ramai eh. Dalam Facebook kita Johor ada. Sabah, Sarawak pun ada. Jazakumullah khairan khasirah. Alhamdulillah.